Okey, hari ni kita ada sebiji motosikal. Motosikal sejenis skuter. Injection. Iaitu Honda VTEC. Honda Prestige Scoopy I. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai YouTube. Okey. Hari ini hari raya ketiga. Hari raya ketiga ni kita buat special sikit. Buat motorcycle. Okey, sekarang kita dah masuk jalan besar. So, tahun ni saya beraya di kampung Belahma di Naratiwat, Thailand. So, hari ini saya berpeluang untuk mendapatkan sebuah skuter Honda Scoopy. Tadi dah cakap dah Honda Scoopy kan? Apalah. So, CBR. Banyak motor besar-besar kat sini. Suasana kampung kan? Tapi tu lah, banyak orang-orang Melayu yang berjaya pakai kereta besar, motor-motor besar ni. Alhamdulillah. So ni kita nak cerita sikit pasal motor ni, Honda Scoopy. Kita nak test speed dia dulu. Inside my own world of make-believe, kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything, fire spreading all around. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I forget it. Okay, motor ni sangat popular di Thailand. Seluruh Thailand barangkali. So,